Dia betul ke kalau badminton berkelakuan baik dia jadi good minton? Apa benda tu? Good minton apa kena badminton? Good minton lah minton. Buat pening kepala saya juga fikir. Nanti bos besar versus buat orang ke? Gelap bosku play off. Terima kasih. Kalau tu MPL ID pakai yang sendiri punya ke Muntun bagi pinjam? Sama je guys, ID keturunan Muntun yang bagi. Nanti bosku champion MPL, MPL facecam. Amin. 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 Itu saya auto facecam guys. Confirm. Dia minyak rambut dibuat dari rambut. Rambut dibuat daripada minyak bukan rambut. Ya Allah seruk ni. Adakah siapa Celestia? Itu saja soalan saja. Emperor semua skin open kan? Haa, okay, Emperor memang ada ID untuk teman-teman gitu. Haa. Tak adalah Emperor di depan. Apalah, Emperor ID tu semua skin ada. Mantap lah guys. Tak boleh solo. Janganlah ambil. Aduh. Sekejap guys, saya tanggal lah ni. Sebab mereka ambil charge guys. Memang macam baik guys. Ini apa tu? Ya Allah, berapa teringin. Teringin dari sini. Nak jump. Macam lelek lah guys.
Loh, pusing mati. Apalah guys. Man. Dia pun. Kenapa aku mati duk? Kalau jadi lagi. Gula hari di mana ni semoga dipindahkan. Baik guys, tak mati guys. Silas gila ni guys. Bateri pun tak ada. Masih baiklah guys. Terkejut saya duk. Yang kacau bang. Kenal si dia termati je geng. Tosik je sini. Mantap lah Mi. Pencet saya guys. Tak ada lah. Tengah jam kot. Kenapa? Okay, sekejap lah guys. Cik baik duk. Tak rika lagi dia eh. Nakal. Ini minggu ni.
Makan tuh guys. Lalu training berapa jam? Annoying lah Yudora ni. Salah alti. Ni itulah tu. Alti je, alti je. Ah, tembak je siapa-siapa. Mimi alti terus Mimi kat marksman dia tu. Ah, dia dah reset, dia dah reset. Mantap. Ruby tu sisi. Baiklah dok. Nasi dok. Lihat betul ni Sunshin. Ya, aku ambil Bamira lah. Lepas ni tengok emblem link boleh bah? Baik dah pasal. Bayan. Allah guys, kena KS saya dah agak dah. Gobloknya. Nampak marksman trolti je, cok. Mantap lah guys. Doktor retri ni 10 second ni. Mati terus lah siap. Ya Allah. Aduh guys. Gigi dok kena KS dok.
Oh, aduh, kena get extra. Kelas cute. Gila lah guys. Aina jo Sirazi, saya tak pandai meling. Macam ni je. Ini dah guys. Boy, doh guys. Bukan tengah, belas dina dari. Badan tu kepada tangkap kan, menang sudah. Sekaliti buka play support tak? Luka play support. Kenapa tak ni?
Bounty Hunter memang dah tak guna ke sekarang? Tak, sebab dia nerf kan. Full HP, terima kasih. Fast hand tak adalah guys. Terima kasih dia guys. Mantap tu man. Mantap lah. Senang sudah guys. Mantap. Okey lah guys, kepada buat yang dah send star, yang dah like and share semua, korang memang mantap guys. Saya off live dulu lah guys. Kena cuti awal guys, esok bang awal training. Okay guys, assalamualaikum. Bye bye. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right.